Nah, bila tu sana ke sana? Cuma tak lagi ada. Seru tu, huru gantinya, Haji. Tapi kau lagi seru tu. Bukan kerja kerja buka pun lagi. Pasang ada gulung kering makak je. Gulung ada litri kalau bolok kan. Ini cantiknya abis itu warna bolok ya. Bila tu minggir lagi, yang sahur lagi. Untuk start dengan jorok. Mari-mari kita jual kena, lagak ini. Ini ya, barcamas. Aduh, barcamas. Pasang. Barcamas. Jadi mesti nak hampir enggak aje, misal pasang itu. Masala kosong hui kena, ada kosong sorin kanjo lagi, mana sorin kanjo ada? Tak pernah terlalu. Yang kerikom yang gunung kara,
Bilik, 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 b